Salahkan JDT peram pemain, Selangor FC pun buat benda yang sama. Lumrah sebagai pemain bola sepak, ibarat roda yang berpusing, perlu sedia untuk berada di mana-mana posisi dalam karier mereka. Jika dulu menjadi ayam tambatan kelab dan sering diletakkan dalam kesebelasan utama, namun boleh jadi pada musim berikutnya hanya di peram, di bangku simpanan. Bercakap mengenai situasi pemain di peram, mata penyokong kebanyakannya tertumpu kepada kelab gergasi Tanah Air, Johor Darul Takzim kerana lambakan pemain berkualiti menjadi sebab Harimau Selatan menyimpan beberapa pemain lain. Nama-nama seperti Syahmi Safari, Ahyar Rashid, Mohamadou Soumaré, Azrif Nasrul Haq, Badrul Hisham dan beberapa pemain lain yang sebelum ini merupakan tonggak utama bersama kelab lama namun akhirnya kurang mendapat peluang bermain dalam kesebelasan utama JDT. Namun penyokong tidak boleh menuding jari kepada pasukan Harimau Selatan kerana pemilihan kesebelasan utama akan dinilai ketika sesi latihan pasukan yang mana pemain dengan persembahan terbaik akan menjadi pilihan jurulatih. Tidak usah mengambil contoh terlalu jauh, pesaing terdekat JDT iaitu Selangor FC turut menyimpan pemain berkualiti iaitu bertengah Uzaimi sehinggakan tonggak kebangsaan itu difahamkan akan berhijrah ke pasukan lain pada jendela perpindahan kedua bulan ini. Sejak sah menyarung jersi gergasi merah pada Januari lalu, pertahanan kental itu bukan pilihan utama pengendali Tan Cheng Ho dan buktinya Uzaimi hanya beraksi sebagai kesebelasan utama dalam 3 perlawanan Liga Super. Selebihnya pemain berusia 29 tahun itu menjadi pemain gantian dalam 3 perlawanan dan memanaskan bangku simpanan sebanyak 7 kali aksi pusingan pertama Liga Super musim ini. Cheng Ho lebih gemar meletakkan duo bek tengah iaitu import Jordan, Yazan Al-Arab dan pemain muda, Syarul Nazim sebagai kesebelasan utama dan sekaligus mengemudi jentera Selangor untuk saingan Liga Super. Jika pemain yang mesra dengan sapaan Jimmy itu memutuskan untuk berhijrah ke Penang FC, ia adalah keputusan tepat untuk mengembalikan semula kariernya dan malah boleh memikat semula pengendali kebangsaan, Kim Pan Gon. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.